Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat 4 menu air untuk buka puasa. Semuanya sedap, very refreshing. So, jom kita start. Okay, first kita mulakan dengan air tembikai aiskrim soda. Cara dia senang je. Korang ambil buah tembikai, potong kecil-kecil. Yang ni tembikai sejuk tau. So, makan macam tu pun dah sedap sebenarnya. Tapi kita blend dengan 1 sudu gula. Tak payah letak air. Kita blend pure tembikai juice. Okay, lepas tu kita letakkan ais. Tuang kita punya air tembikai tu ke atas. And then kita gunakan air aiskrim soda. Dengar tak bunyi dia? Sedap kan? Lepas tu tuangkan air aiskrim soda tu ke atas. Lepas tu kita perahkanlah 2 biji limau nipis. And then korang masukkan daun pudina untuk bagi lagi fresh. And then boleh letak buah lychee dalam tin. Lepas tu kita masukkan susu cair sikit untuk bagi rasa creamy dekat ujung-ujung. And siap lah. Itu saja. Cara dia very senang, tapi dia korang akan dapat air tembikai yang very fresh. Ada rasa masam-masam kat ujung yang ada rasa creamy juga. Okay, next kita nak buat air zeppel kasturi. Air zeppel kasturi ni sangat senang nak buat. Korang pergi supermarket, cari air zeppel ni. Dia rasa apple. Rasa air apple, tapi bau apple tu sangat harum, sangat refreshing. So nak lagi sedap. Oh, nampak tak tu? Nak lagi sedap, kita perahkan 2-3 biji limau kasturi. And then masukkan asam boy. Kemudian tambahkan buah longan ataupun buah lychee. And then letak daun pudina untuk bagi lagi refreshing lah. Kacau-kacau, sangat sedap. Antara watermelon dengan zeppel ni, aku rasa zeppel ni lagi sedap tahun ni lah. Tapi korang kena try semua. And then sedia untuk dihidang. Okay, next kita nak buat air pasar malam, iaitu keladi float. Sejuknya. Okey, untuk keladi float ni korang ambil 1.5 cawan air suam atau air panas. And then masukkan 1/4 cawan cordial keladi. Boleh beli dekat supermarket ada jual. And then masukkan 1/4 cawan susu pekat manis dengan 1 cawan susu sejat ataupun susu cair dalam tin tu. And then tambahkan garam sikit dekat ujung nak bagi rasa lemak-lemak sikit lah. Okey, lepas tu korang ambil jug, letakkan ais. Tuangkan kita punya air keladi tu ke atas kan. Very pekat, very creamy. Tapi nak lagi sedap, tambah aiskrim vanila ke atas. Lepas tu korang tuang lagi susu cair ke atas tu. Akan dapat finishing touch kat ujung-ujung. Dia rasa creamy tu. Sangat sedap, very refreshing bila minum. Okay, last kali kita nak buat air sirap lychee selasih. Okay, yang ni pun cara dia senang. Pergi supermarket, cari air lychee dalam tin ataupun dalam kotak ada jual. Yang ni aku guna 2 tin air lychee. Okay, tuang bagi. Ni pun, minum macam ni pun dah sedap sebenarnya. Lepas tu kita tambah 1 sudu sirap rose. And then kita tambahkan separuh biji lemon. Ini korang boleh perah lah ataupun nak slice pun boleh juga. And then masukkan 2 batang serai yang dah diketuk. And then kita letakkan asam boy dengan daun pudina. Okay, serai tu akan bagi rasa citrusy yang sangat sedap lah. Okay, lepas tu korang letakkan biji selasih yang dah rendam dalam air. And sedia untuk dihidang. So ada 4 menu air korang boleh buat dekat rumah. Semua senang-senang. Nak air tembikai, aiskrim soda pun boleh. Nak buat air zeppel pun boleh. Ataupun nak buat air keladi macam pasar malam pun boleh juga. Okay, so jangan lupa try semua resipi ni untuk buka puasa nanti. Selamat berbuka.